Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita baca ayat 22. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hurun 'ain ka'amsalil lu'lu'il maknun jazaa'an bima kanu ya'malun. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. Sadaqallahul azim. Wa hurun 'ain, dan mereka dilayani bidadari yang cantik parasnya. Ka'amsalil lu'lu'il maknun, bagaikan mutiara yang tersimpan dengan sebaik-baiknya. Jazaa'an bima kanu ya'malun, semuanya itu sebagai balasan bagi amal-amal baik yang mereka telah kerjakan. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima, mereka tidak akan mendengar dalam surga itu perkataan yang sia-sia dan tiada pula sesuatu yang menyebabkan dosa. Illa qilan salaman salama, illa qilan, mereka hanya mendengar ucapan selamat-selamat dari satu kepada yang lain, dari seorang kepada yang lain. Sambungan kepada ayat sebelum ini yang menyatakan nikmat-nikmat yang dikurnia Allah kepada siapa? Kepada as-sabiqun, kepada orang yang terdahulu dan yang terdahulu. Dinyatakan nikmat sebelum ini pertama sekali tempat dan kedudukan mereka di syurga An-Na'im, syurga yang penuh dengan nikmat. Kemudian diperincikan tempat duduknya dalam syurga itu di atas katil yang bertatap emas, bertatap permata, katil. Kemudiannya ada pelayan-pelayan pula. Pelayan-pelayan itu budak-budak, wildan mukhalladun, budak-budak lelaki yang kekal usianya, dia tidak tua, tidak remaja. Budak-budak memangnya tabiat kita suka main dengan kanak-kanak, tapi dia kecil. Tapi bila dah berubah suara dia, dah jadi naik misai janggut dia, tak mahu lagi kan, dia pula langkah kepala pula. Misalnya ini sifat dalam surga wildan mukhalladun. Mereka datang membawa minuman dalam kerek, dalam piala dengan gelas yang cantik-cantik. Kemudiannya pula diberi pulanya buah-buah sesuka hati pula. Sesuka hati mereka, pilihan mereka sendiri. Wa fakihatin mimma yatakhayyarun. Kemudiannya makanan pula daging burung. Burung ini termasuk ayam, serati, ini burung. Benda yang kaki dua macam tu, kaki dua dan jenis terbang. Ayam ni jenis terbang. Dia tak dapat terbang tu pasal kita pindah dia. Ayam sebenarnya boleh terbang. Jadi kita pindah dia boleh makan banyak-banyak. Dia berat badannya macam mana nak berlari, tak boleh terbang saja. Kita buat dia daging, ayam daging. Burung ataupun burung yang sebenarnya yang terbang, burung puyuh misalnya, itu disebutkan dalam Al-Quran makanan Bani Israel di padang pasir.
salwa, al-manna was-salwa. Kemudian pula dia selepas daripada makan kenyang-kenyang, ada lagi nikmat lain pula diberi, hurun 'ain. Hurun 'ain bidadari, ka'amsalil lu'lu'il maknun, bagaikan permata yang tersimpan rapi. Ini dia. Hurun 'ain bidadari ini bukan dia nak jual di sebarang dia kaki lima, tak ada. Ini barang yang disimpan rapi, tak boleh tengok. Tak boleh tengok. Seperti permata yang disimpan dalam kaca, lu'lu' yang tersimpan di dalam neraca, dalam kaca, ataupun permata yang masih ada dalam dia kulit dia tu, kulit dia, permata dalam bukusannya, dalam gewangnya, itu permata yang baik. Permata yang baik ini permata yang belum dilukakan, belum tergores, belum dibuat lubang lagi. Permata asal yang tidak pindah, tidak dipindah. Begitulah hurun ini dibayangkan cantiknya dia. Jika kita kembali kepada perkataan asalnya, hurun kulit kerang, ainun mata, ataupun hur ini juga dikatakan kepada mata yang juling. Hur, ainun mata. Orang Arab melihat orang yang cantik ini ialah orang yang mata hitamnya hitam, betul-betul hitam, mata putihnya betul-betul putih. Itu orang yang cantik dikatakan. Pilihan orang Arab begitu. Hurun 'ain namanya. Tapi terjemahan harfiah tidak dimaksudkan di sini, tapi yang dimaksudkannya ialah cantik matanya. Cantik mata, seolah-olah kecantikan seorang itu dinilai pada mata. Matanya cantiklah. Bagaimana mata yang cantik? Mata yang cantik ialah mata hitam itu betul-betul hitam, mata putih betul-betul putih. Itu maknanya ainun. Ain, perkataan ainun mata. Kalau ainun bermata tulen, bermata asli, putih mata putihnya, hitam mata hitam. Tapi kalau mata tu mata hitam saja penuh, hitam tak ada putih, oh habis. Atau mata putih saja dah. Mata putih pula tidak sempurna putih, tidak putih betul-betul putih juga, kita tak macam bercampur putihnya hitam. Ini dia orang Arab, dia boleh ungkapkan hurun 'ain, putih mata putihnya dan hitam mata hitamnya. Jazaa'an bima kanu ya'malun, sebagai balasan kepada apa yang mereka kerjakan di dunia dahulu. Ini bukan diberi percuma, ini dibalas. Yang diberi percuma nikmat di dunia dahulu, diberi percuma, diberinya makan minum, diberinya kesihatan tubuh badan, diberinya kemewahan hidup, diberi segala macam dalam dunia. Majanan dengan percuma. Percuma maknanya orang yang taatkan Allah pun itulah juga, orang yang tidak taatkan kepadanya juga itulah juga jadi yang mereka dapat. Artinya barang itu tidak lebih daripada percuma, tak ada nilai, tapi di akhirat sebagai balasan kepada apa yang mereka kerjakan. Yang mereka kerjakan ialah amalan salih. Al-a'malus salihah. Amalan salih itu apa dia? Amalan salih itu datang ke masjid, belanjakan harta pada jalan Allah. Harta itu halal, dia dicari dengan keringat dan dengan usaha, dengan kepandaian dan kemahirannya. Kemudian ini dibelanja pula kepada fakir miskin, ataupun kita usahakan untuk membantu saudara-saudara kita, membantu orang-orang yang lemah, beri makan kepada fakir miskin, jujur terhadap orang lain, menasihati mereka, amar ma'ruf nahi munkar. Ini semuanya amal saleh yang akan dibalas dengan surga, yang disifatkan perisian dalam surga dan nikmat-nikmat daripada katilnya sampai kepada makanannya, sampai kepada keluarga yang dibiang yang dia bersama dengan mereka. Ini amal saleh. Amal tidak akan jadi saleh
jika barang itu jika kita berbelanja daripada harta yang tidak saleh, yang tidak baik, tidak akan jadi saleh. Jika separuhnya baik, separuhnya buruk, semuanya mesti baik. Kita dapat dengan cara yang baik, kita belajar pada tempat yang baik, dijadikannya sebagai jalan untuk ke surga. Jazaa'an bima kanu ya'malun, sebagai balasan kepada apa yang mereka kerjakan. Yang mereka kerjakan ialah amal saleh. Wa hurun 'ayun ka'amsalil lu'lu'il maknun jazaa'an bima kanu ya'malun la yasma'una fiha, mereka tidak akan mendengar di dalam surga itu lawan, perkataan yang sia-sia, wala ta'sima, dan tidak ada perkara-perkara yang menyebabkan dosa. Di dunia kita buka review, kita dengar macam-macam. Ada orang nyanyi hak sedap, nyanyi hak tak sedap. Ada drama pula macam-macam perkataan yang terbit daripada mereka. Drama, kadang-kadang maki orang, kadang-kadangnya tak banyak sebenarnya. Drama ni suaranya kita dengar yang manis, tapi banyaknya suara dia marah, suara dia keji, suara dia maki hamun. Jadi ini tak senang didengari suara-suara di dunia. Kadang-kadang bukan suara manusia pun, kita duduk di dalam hutan, kita diganggu oleh binatang-binatang. Duduk di tepi jalan pula dia dengan suara lori balak lagi, kereta-kereta besar. Jadi semuanya ganggu. Nikmat rupanya apabila kita berada dalam satu suasana yang masuk dalam telinga kita suara-suara yang baik. Lawan la yasma'una fiha lawan, mereka tidak dengar di dalam surga itu perkataan-perkataan yang sia-sia. Barangkali kita dengar di sananya suara bacaan Al-Quran, suara zikir, suara memuji-muji Allah, suara tasbih. Ini suara yang baik. Wala taksima, dan tidak ada pulaknya perkara-perkara yang perkataan-perkataan yang dilarang, yang membawa kepada dosa. Yang membawa kepada dosa ini seperti mengumpat al-ghibah, mengumpat an-namimah, mengadu domba, al-namimah, as-sukhriyah, menghinakan orang, at-tatawul, mengeji orang, bergurau yang menyeleweng daripada batas-batas kesederhanaan. Ini semuanya tidak ada di dalam surga. La yasma'una fiha lagwan wala ta'sima, mereka tidak dengar di dalam surga ini perkara yang sia-sia, dan tidak ada pula perkara yang membawa dosa. Perkara ini boleh mengeruhkan hubungan sesama manusia. Ayat sebelumnya menyatakan dalam surga, ahli-ahli surga orang semuanya bercakap berhadapan. Ala surur, duduk atas katil, mutaqabilin, berhadapan. Sebab hati mereka bersih. Hati mereka tak ada mengeji orang, tak ada mengumpat. Dalam dunia ni kita hidup, duduk sekejap saja ada orang tu yang tetap kena di situ. Banyak perkara yang kita menyebut, bila kita sebut menyentuh perasaan orang lain. Bukan surga namanya di dunia ini kalau begitu. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama, kecuali dikatakan kepada mereka selamat. Mana-mana pun kita pergi, mana tempat yang kita pijak, kita lihat dan kita saksikan, tempat itu semuanya menjaminkan selamat. Di dunia ini sebelum tapak kaki kita atur untuk berjalan, pasti lihat terlebih dahulu. Di sana ada kaca, di sana ada lubang, di sana memungkinkan kereta jatuh. Kita jatuh, nak melintasi jalan mesti tengok kiri, kanan, kiri, baru pergi. Tidak boleh langgar kereta. Inilah dunia namanya. Dunia. Banyak halangan-halangan yang boleh yang mengganggu keselamatan. Mulai daripada perkataan dalam Al-Quran menyebut. Mulai daripada perkataan, ada perkataan baik, ada perkataan yang membawa dosa, lagwan wala taksima. Kemudiannya yang kedua pulanya terjamin keselamatan itu. Itu surga.
Kalau tidak terjamin dalam keselamatan, tak terjamin, setiasa surga kita hanya masuk pencuri. Tengah malam mari pencuri, curi barang, curi kaki kita patah permata. Mana surga kalau macam tu? Nak tidur pun tak boleh. Filan salaman salama. Mereka saja disebutnya di sini ucapan, perkataan, ucapan, lafaz yang digunakan semuanya ini rafi, bermutu tinggi. Percakapan ada yang mutunya rendah bila perkataan itu tidak membawa faedah. Cakap dengan tak cakap pun sama saja misalnya. Ini perkataan dia rendah, tetapi perkataan yang mahal harganya sepatah perkataan oleh cantik. Sepatah perkataan orang tulis membawa makna yang baik-baik. Itulah dia gambaran ahli syurga dan kedudukan di dalamnya. Untuk siapa? Untuk ahli-ahli syurga pada kelas pertama. As-sabiqun al-awwalun, orang yang terdahulu, melakukan amal kebajikan, dan yang pertama melakukan amal kebajikan itu. Berikutnya pula, yakni ahli-ahli syurga yang berada pada tingkatan kedua, iaitulah namanya ashabul yamin. Ashabul yamin, ashab maknanya tuan-tuan punya kanan. Maknanya orang-orang kanan lah, orang-orang kanan. Orang kanan ni, siapa orang kanan? Orang yang taatkan Allah Subhanahu wa taala, tapi sekali-sekala salah juga rekod dia. Bukan semuanya, sekali-sekala salah, yang ini dimaafkan. Namanya ashabul yamin. Tepatnya dalam surga juga, tapi surga kelas dua. Kita kata tak apalah pada orang tak dapat razum tu, baik dalam surga kelas dua. Tapi nak naik surga kelas pertama ni tidak mudah lah. Tidak mudah, mesti menjalani beberapa ujian terlebih dahulu. Kemudian ashabul yamin, selepas ashabul yamin ni ashabus shimal. Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhzil mi'ad. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.